Belakang. In 600 meters, take the exit on the left.
bóng rồi ra bích tở.
내가 목 끄나 갔다 가지고. 내가 말이냐, 누구 개물을? 위에. Nanti kita kecil lagi. Baik dia buat campsite dia dulu. Dan buat di bawah kan. Sian orang ni pula pergi lagi dia punya ni. Dah kita buat dah. Tak cia. Besar lagi cahaya kuat eh. Compare dengan yang ni. Eh, sini minta apa terang? Sini minta. Sedap duduk. Tak try. Bad eh. Dia dah taruh silam minta kat atas. Atas cembek, lepas tu taruh saru pula. Memang bad lah. Oh, memang tidur leh. No. Apa ni bang? So, sebab jalan. Dia bagi je kan bang. Itu boleh tahu berapa jam pula. Oh, jadi tak ada. Jadi, kita buat senang. Masak-masak tu boleh kan? Thank you.
Macam macam tapi saya suka dia lah. Rasa kopi dia lagi suka. Kalau besar nah. Belum makan lah. Sama. Thank you.